<coughs> Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh <coughs> Kita tunggu sahabat-sahabat kita yang lain masuk ya InsyaAllah Terima kasih semua sertai Sebentar ya kita kasih uh, 2-3 minit untuk kita mulakan insyaAllah Okey saya akan uh, start uh, Telegram voice chat ya eh. jadi siapa yang nak bersuara nak kasih pandangan sila masuk ke dalam Okey Okay, saya dah start uh, voice chat telegram So, sesiapa yang nak cakap, kasih pandangan Dipersilakan, ya, dipersilakan masuk telegram saya uh, UST Nur Deros UST Nur Deros Assalamualaikum Puan Fauzia Apa khabar? Apa khabar keluarga semua? InsyaAllah Umi sihat Alhamdulillah Umi sihat Umi dekat Singapura lah Okay, kita kasih 1-2 minit lagi Silakan Markidin. Markidin nak bercakap ke? Saya dah allow awak to speak eh Markidin. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bincang apa petani Ustaz? Bincang pasal sihir. Pasal penumburan, pasal perbintangan, pasal kita tajul muluk. Sikit-sikit insya-Allah. Sembang-sembang lah okay, kita start with the Okay, ya eh? Saudara Deep, silakan Saudara Deep, silakan Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh -ta wa -ta wa -ta Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh -ta wa -ta Saya ni jadi saya pun mengkaji juga tentang makrifat ni dan saya tidak memeganglah mana-mana. Okey sekejap, sekejap dalam sekejap, eh. Aa, topik kita pada tengah hari ni berkenaan dengan sihir. Oh sihir. Eh? Okay, Tapi okay. tak apalah tak apa. Kita dah nak start lagi saya kasi awak mungkin 2 3 minit eh. Silakan silakan. Okey okay. so sebab saya pun mem buat kajian pasal makrifat ni banyaklah saya tengok buat kajian kan. Aa, jadi saya nak tanya macam aa, pasal tentang Muhammad Nabi Muhammad kan. Hmm. Saya ada dengar tentang Nabi Muhammad ni dia ni uh, tak ada cahaya. Eh dia ni tak, tak dia ada bayang, tak ada bayang. Benda tu betul ustaz? Karun. Karun hadis, eh? Ya, hadis palsu. Ah oh, okay. hmm. itu itu saja ustaz. Sama-sama. Terima kasih. sama Okay Okey, uh, sahabat kita bertanya Ustaz, betul ke Nabi SAW tak ada bayang? Tak, itu adalah salah satu fitnah yang dicipta oleh golongan uh, yang telah terpengaruh dengan tasawuf falsafi ataupun dalam istilah lebih mudah uh, lah. <coughs> ataupun geng batiniah uh, yang telah uh. dan ada juga sebahagian ahli sunnah wal jamaah yang sudah terpalit dengan golongan ini dia pun ambil teori yang sama Nabi SAW ini tidak ada bayang bahkan ada yang lebih melampau daripada itu sampai mendakwa Nabi SAW itu tidak ada alat kelamin. Ya, Nabi SAW tidak ada alat kelamin. Ini semua termasuk dalam hadis Nabi SAW di mana Nabi SAW beri peringatan, beri amaran. La tutruni kama utratin nasara bin Maryam. Jangan kamu melampau-lampau mengagungkan aku. Seperti mana golongan Kristian itu melampau-lampau mengagungkan uh, anak Maryam. Okay. Walakin kulu Abdullah wa rasuluh. Tapi nak panggil aku, panggil aku hamba Allah dan Rasulnya. Uh, nak panggil aku panggil hamba Allah dan rasulnya hmm, maksud dia jangan melampau jangan lebih-lebih -lebih daripada tu uh, hari ni melampau-lampau orang panggil nabi SAW alaihi wasallam kan uh, <coughs> cahaya yang tidak ada permulaan lah, nabi bersifat qadim lah dan sebagainya okey tak apa tengah hari ni saya tak nak bercerita tentang benda ni kita dah cerita banyak ya kita dah bercerita banyak berkenaan dengan hakikat Muhammad, Nur Muhammad dan sebagainya insyaallah pada Tengah Hari ini saya nak berbicara berkenaan dengan sihir, okey perbintangan, huruf dan sebagainya. Uh, sebelum tu, ya, sebagai pembukaan sajalah kan. Depan, depan, saya ni ada kitab Tajun Muluk. Sebagai teaser, teaser saja. Uh, untuk menggeletik dan uh, membangkitkan semangat. Dan ialah plant interest untuk orang-orang yang mungkin tak tahu hujung pangkal cerita ni apa. Saya mengkritik kitab-kitab uh, yang didakwa sebagai kitab-kitab mujarrabat ya kitab-kitab mujarrabat Melayu seperti Pati Rahsia Tajul Muluk ya Tajul Mulk, ya ataupun Tajul Muluk ya ada sebutan yang berbeza berkenaan dengan kitab ini jadi uh, saya mendakwa bahawa kandungan dalam kitab-kitab ini sebenarnya adalah uh, Berpaksikan kan uh, kita kata ilmu sihir ya ilmu sihir Walaupun di dalamnya terdapat beberapa observation ataupun pemerhatian kepada alam, ya. Nah, dan kita boleh kata ada ilmu-ilmu herba, ya, ada ilmu-ilmu yang tidak semuanya salah, tidak semuanya salah. Tetapi kalau kita lihat paksi falsafah kitab-kitab ini ataupun falsafah Indo deh, itu itu yang diserang, itu yang dikritik. Dia berdiri di atas falsafah sihir sebenarnya. Okey. Kalau kita boleh rumuskan kitab-kitab seperti ini, ya, dia berdiri di atas uh, dasar pernomboran perbintangan ya astrology uh, huruf ya rahsia-rahsia huruf dan seruan-seruan kepada bintang ya dan juga seruan-seruan kepada malaikat yang didakwa sebagai malaikat dan seruan-seruan kepada jin dan syaitan jadi sebagai pembukaan ni saya nak uh, kongsi ya saya nak kongsi sikit dengan para pendengar sekalian. Salah satu uh, tangkal ataupun wafak ya tangkal yang diajarkan di dalam kitab tajul muluk ini. Okey uh, siapa yang diseru di dalam di dalam tangkal itu. Saya saya bacakan. Kalau dalam kitab pati rahsia uh, saya pernah buat satu video ringkas berkenaan dengan uh, jin jin zizo ataupun Za'azu ya yang diseru di dalam parti rahsia ya. Memang jelas-jelas ada seruan kepada jin ya, Siap boleh kasih darah hit kepada jin tersebut Itu pun masih ada lagi orang yang menganggap Ini ilmu ilmu orang-orang soleh Ini ilmu orang-orang dulu kan Memang ilmu orang dulu tapi ilmu mengarut okay? Ilmu sesat dan ilmu seher Kalau saya hidup zaman itu juga saya akan menentang mereka Tidak kira siapa mereka Dan sesiapa pun sebenarnya yang ada gairah ya, Kecintaan kepada agama kita dia tak tengoklah siapa yang cakap siapa yang tulis ya walaupun mufti mana pun yang endorse benda seperti itu kemuftian orang itu yang sepatutnya diper diperbincangkan balik okey kemuftian orang itu yang patut diperbincangkan balik apabila dia endorse benda-benda seperti itu seru jin zazu kasih darah hit perempuan duduk secara telanjang dekat atas dapur ini ini apa ni ini amalan apa ni ini amalan orang beriman ini amalan orang berilmu ni amalan orang jahil ni amalan orang jahil amalan orang yang yang kita kata tidak jujur dengan ilmunya yang tidak konsisten dengan dengan ilmunya okey saya ambil contohlah ya uh, saya minta chat stop dulu eh sebab banyak distraction sebab saya kena tengok live dan saya kena dengar daripada Telegram so stop dulu you punya komen-komen uh, dulu kalau boleh lah Okey, pada bab ke-16 pada menyatakan ubat gatal dan kemasukan syaitan. Tengok apa salah satu yang dicadangkan. Antaranya ataupun dia tulis itu sebagai lagi, sebagai lagi untuk tangkal syaitan dan demam. Wah, tangkal syaitan ni hebat ni. Boleh letak tangkal untuk supaya syaitan tidak tidak datang, kan? Nabi SAW solat pun syaitan ganggu kan kita boleh letak tangkal supaya syaitan apa uh, tangkal kepada syaitan dan demam uh, apa apa nak tulis di surat pada kertas maka asapkan ke hidungnya sekali satu serta dibubuh sedikit lada dan pudi pudi ni saya rasa pudina ya dalam balutannya tulis apa tau tulis apa tau uh, tulis Namrud firaun Shaddad, haman qurun abu jahal abu nasr abu lahab iblis okay. I iblis uh, saya yakin ramai orang yang amalkan benda ni ataupun baca kitab ni dia tak tanya pun soalan apa hal ada nama iblis kat dalam ni afsal ada nama-nama orang-orang jahat ni dalam sejarah kan uh, orang tu demam kan kita nak halang diri daripada syaitan ganggu dia apa hal kita pergi tulis nama Iblis kat dalam tu? Hmm. Okay. Apa hal kita pergi tulis nama Haman, nama Korun, nama Fir'aun, nama Namrud? Ini semua orang-orang yang mal'un, yang dilaknat Allah Subhanahu SWT. Apa syak Iblis bila nampak nama dia sendiri terkejut lah. Eh, kau geng aku, jadi aku tak kacau kau lah. <laughs> Macam tu <kah>? lah. <laughs> Begitu ke bengap ni Iblis ni? Ha? Iblis nampak nama Fir'aun, ini aku punya tim lah. So jangan kacau lah. Begitukah? La hawla wa la illa billahi la azim. Lepas tu, surat nama Raja Jin. Tulis eh, surat nama Raja Jin pada perca tutup mata orang mati. Ambil kain perca yang menutup mata orang mati tu. Ha. Maka asapkan ke hidung orang yang gatal. Ni untuk rawat hidung gatal. Inilah yang disurat. Nah, ditulis apa dekat kertas tu? Suara saya tak dengar sangat. Betul ke? Sila kasih feedback eh, menerusi komen dekat Facebook Live dulu kasi komen. Suara saya tidak jelas ke? Ini dah nampak mic baru ni takkan tak jelas. Ni ini hadiah daripada salah seorang pendengar ya. Saya ucapkan terima kasih kepada anda. Sila beri feedback yang dengar sila beri feedback uh, beri feedback jelas atau tidak. Okey kan? Ha. Uh. Saya pun dengar sendiri jelas ya. Yeah? Okey, terima kasih. Terima kasih. Uh, suara clear baik alhamdulillah. Kalau clear ni <tell> Tertarik pula nak menyanyi ni <tell> Tak apa tak apa tahan tahan, tahan diri Okey, kita tengok So inilah yang disurat eh. Ini untuk uh, Untuk buang gatal-gatal kat hidung Masih Dr. Adib <tell> Tulis ni apa Madrab lahibau Ataupun lahibu <tell> Bunyi dia macam Laha tu kan uh atau tahulah eh lahibu atibu ihsu ha saya saya serulah ya eh. saya seru mereka-mereka yang mengamalkan amalan-amalan seperti ini untuk tampil ke hadapan untuk tampil ke hadapan untuk beritahu kami apa rasional dia nak tangkal iblis nak halang iblis menulis nama iblis dalam kertas lepas tu simpan kertas tu ataupun ah uh, yalah uh, balut Tulis nama Fir'aun, tulis nama Namrud. Lepas tu, tulis nama-nama yang... Ini nama siapa ni? lah, uh, Ibu, A'tibu, Ihsu. Dan jelas-jelas dia kata ini nama. Ini nama. Ini adalah nama. Empat nama ini yang disurat pada empat tempat. Kemudian sebagai lagi, di surat 9, nama jin. Ditulis 9 nama jin pula tu. Terang-terang ni dia cakap ni apa ke benda ni? Dia nak tangkal daripada syaitan. Nabi aja begini ke? Hmm. Ini masih ada lagi orang kita yang menganggap benda ni ilmu, apa orang-orang alim dan sebagainya. Orang, orang alim ni kalau mereka mendakwa mereka alim tetapi endorse benda-benda macam ni, mereka sepatutnya tampil ke hadapan mempertahankan ilmu-ilmu ini. -ilmu Saya sedang mengkritik secara direct ya, secara direct. Ini ilmu-ilmu racun yang telah beracun lama di kalangan orang Melayu. Uh. Mungkin ada yang tanya Ustaz ni kenapa marah eh kritik tu kritik ni. Marahlah. Kalau awak tahu, kalau awak faham betapa teruknya kesan ilmu-ilmu seperti ni kepada kehidupan manusia, kepada kehidupan masyarakat Melayu kita. Betapa hurafat-hurafat ini merosakkan ilmu, merosakkan akal, merosakkan perhubungan rumah tangga, merosakkan perhubungan antara masyarakat. Anda akan faham kenapa saya begitu keraslah mengkritik benda-benda seperti ini. Ya, dalam masa yang sama saya buat rawatan Islam juga. Ya bagi yang buat rawatan Islam yang buat kajian berkenaan dengan buku-buku sihir ya, kamu akan tahu bahawa ini adalah sihir ya, yang diselindungkan yang oh volume pelan ni eh. pelan ni eh. hmm. okay, mungkin saya kena tinggikan sikit suara saya macam ni lah eh. Okay. bismillah jadi tulis sembilan nama jin apakah nama jin itu Hmm, saya pun tak tahulah sebutan dia betul ataupun tidak Tum Tak tahu lah ni Jin Tom daripada Amerika Apa saya tak tahu Tum Arum Tau'anam Lawgam Alhamdulillah Salih Ada nama Salih ni Mamit Mumat Rajim Azrail Azra Azrail Tulis sembilan nama jin ni Asapkan ke hidung Untuk orang yang ada gatal-gatal hidung ni saja yang saya kongsi je. Saya nak dengar lah, saya nak dengar jawapan balas mereka-mereka yang mempertahankan MOMU seperti ini. Jelaskan. Apa rasional dia? Kemudian sebagai lagi tangkal untuk syaitan. Hmm, maksud dia apa? Untuk menghalau syaitan lah. Macam <guluh> mana nak halau syaitan? Tulis lah tatal al-hattati ya'tal la'a wa la'atata makam mama tawil Nauzubillah min zalik. <laughs> ada yang sindir tu kata apa? Ini buku tasawuf level tinggi ni ustaz. <laughs> dia tinggi sangat sampai apa kita kata? Sampai Quran dengan sunnah pun tak boleh sampai ketinggian dia kan. Ha. Nah. Ini kalau awak uh, ada baca kitab-kitab sihir ni awak akan jumpa nama-nama yang Hatatil ya ataupun mahtatil ada banyak pandangan berkenaan dengan nama-nama ni ada yang kata ni nama-nama setan lah nama-nama jin lah nama apa bintang-bintang lah dan sebagainya kan orang yang akalnya tidak waras sahaja yang akan mengambil risiko sebegini besar Okey, saya tanya soalan mudah lah kan kalau ada orang yang awak tak kenal yang awak tak nampak kan mendakwa dia ada business deal yang bagus. Dan dia minta daripada awak satu juta ringgit. Awak ada duit satu juta ringgit untuk buat business dengan dia. Awak akan buat tak? Awak tak nampak dia. Awak tak kenal pun dia siapa. Awak tak ada cara pun untuk pastikan dia ni siapa. Awak tak akan buat. Awak tak akan buat business dealings dengan dia. Tapi ni, nama-nama yang orang tak tahu makna dia apa. Bahkan kadang-kadang yang ajar pun, dia kata rahsia-rahsia. Padahal dia tak tahu. Lepas tu dia kata rahsia. Okay. Awak deal dengan benda-benda seperti ini Dalam keadaan awak tak tahu Dalam keadaan awak tidak tahu pun Siapa mereka ni Itu bukan bahasa Arab eh Ibn Uzzul Kefli Ini bukan bahasa Arab Ini gibberish kita kata Gibberish Ada yang kata ini bahasa Suriani ya. Tanyalah orang-orang yang pakai bahasa Suriani Make sense atau perkataan-perkataan ni Tidak Ini adalah perkataan-perkataan yang dibuat-buat Daripada perwafakan ya. Dia ada cara dia nak keluarkan perkataan-perkataan seperti ini uh. Tapi tak apalah, saya bukan nak ajar awak macam nak buat. Apa lagi? Mari kita tengok. Ni saya bagi contoh je eh, saya tak nak komen banyak-banyak dulu. Saya nak awak dengar je dulu. Sebab ramai orang ada buku ni tapi tak baca pun. Atau orang yang amal dia tak dia tak amal semua, dia amal satu muka surat, dua muka surat. Lagi satu, ubat demam ketiga. Disurat pada mangkuk putih beri diminumnya tiga pagi lagi belum makan inilah yang disurat nah sebelum makan ni eh. macam doktor bagi kasi preskripsi eh ha. kena minum sebelum makan ya abrut wasama abrut ni apa ke benda okey baik lepas ni saya akan bercakap dengan lebih dalam sikit berkenaan dengan falsafah huruf dengan falsafah penomboran dan falsafah uh, astrologi ya kaitan semua ni Perkataan uh, Zulaikha uh, sis. Perkataan-perkataan eh, sis. ni ada yang direka-reka. Dia dihasilkan. Dia dihasilkan daripada teknik uh, perwafakan. Dia bukan perkataan yang dah existing ada. Uh, bahkan didakwa bahawa kalau nak buat wafat-wafat terkatakan sihir ni, ada proses dia, awak boleh buat perkataan-perkataan ni. Uh, so, some of the, these words, are, apa kita kata gibberish. Yeah. Um, some of it are secret codes. Some of it... Uh, names of Shayatin, al Okay. Orang-orang uh, yang amal benda ni... Macam mana cara dia pertahan diri? Cara dia pertahan diri adalah dengan mendakwa bahawa... Oh, ini ilmu rahsia. Hang tak tahu, kan? Itulah cara dia selindung. Saya kalau bawa ajaran sesat pun saya ajar macam tu. Senang untuk kelentung orang yang tak berfikir. Kan? Orang tanya banyak soalan je saya kata... Hang tak faham. Aku jelaskan pun bukan kau faham. Kan? Nak tahu kena belajar rahsia nak rahsia ni kena lah menuntut jadi cerita-cerita panjang jadi panjang akhirnya orang terlupa terlupa nak cek terlupa nak pastikan betul ataupun tidak sebab apa? guru tu pandai kelentong okay? dia pandai kelentong lagi satu sekali lagi saya minta mereka-mereka yang mengamalkan emosi seperti ini jangan pertahankan dengan emosi tolong ya, jangan duk maki hamun kutuk wahabi sana wahabi sini Tolong pertahan benda ni. Explain ya. Sebab benda ni uh, akhirnya saman betul lah. Tak boleh jawab nanti saman orang. <guluh> Tapi tak ada masalah. Huh? Uh, bring it on kan. Nak saman tak ada masalah. Bismillah. Kita akan lawan di mahkamah. Hmm, kan ada orang kata hang tak mengenal lagi kan? Memanglah uh, saya tak mengenal, saya tak nak kenal pun iblis ni. Kan kita tak nak berdeal dengan iblis pun. Okey, ini bab yang ke-20 pada menyatakan ubat menangis. Ha, uh, dia untuk anak-anak yang menangislah. Jangan nak diamkan dia. Sebagai lagi akan azimat kanak-kanak menangis. Di surat pada kertas. UND ada sanad tak nak hurai kitab Tajul ini tidak ada dan saya tidak memerlukan sanad untuk mengetahui betapa mengarutnya kandungan yang berada di dalam ni. Sebab tu saya cabar dan saya minta mereka-mereka yang ada sanat, ada sanat Tajul Muluk ini tampil ke hadapan. Stop hiding ya. Stop hiding, tampil ke hadapan dan beritahu kami what does all these things mean. Okey. Saya ada sokongan kuat daripada Ibn Khaldun. Saya ada sokongan kuat daripada Imam Ash-Shatibi yang mengatakan semua benda ni adalah sihir. Jadi saya tak perlu sanat untuk mengatakan uh, untuk apa uh, berikan saya hak untuk baca kitab ni dan expose the nonsense that is inside here saya tak perlu sanad untuk mengatakan bahawa panggil jin zakzuk dan kasi dia makan darah hit perempuan uh, lepas tu duduk telanjang dekat atas dapur saya tak perlu uh, saya tidak perlukan sanad ijazah untuk mengatakan benda itu sesat Okay. Uh, Muhammad Javad Irfan ni Wahabi jelas kesesatannya Wahabi jelas kesesatannya Seru si Zakzuk pun sesat juga Sama sesat juga lah uh, Duduk dekat atas uh, apa Dapur telanjang uh, Kalau itu Awak terima, maka saya tak ada benda nak cakap lagi lah <laughs> Okey, tengok apa yang ditulis Untuk anak menangis Mutautis Rutautis Salil Nashten pemulsur bibarketi bismillahirahmanirrahim. Benda ni ditambah-tambah selepas itu. Jadi orang keliru, ustaz ada ada selawat ni, ustaz. Kami bila buat rawatan, orang kami akan minta kalau ada simpan tangkal dan sebagainya, kan? Kami tanya mereka uh, ada tangkal tak simpan, kan? Mungkin menjadi penyebab gangguan ni berlaku. Kalau yang ada tangkal dia akan keluarkan, ya. Kan. Kadang-kadang nak minta lama baru dia orang keluarkanlah. Uh, tapi bila dia dah keluarkan tu dia akan beritahu kita Ustaz tapi dalam tangkal saya ada selawat Ustaz uh, Dalam tangkal saya ada Ada Nama Rasulullah Dalam tangkal saya ada Kulfullahu Ahad <laughs> Ketahuilah bahawa dalam hampir kesemua kitab sihir yang ada dalam dunia ni Mesti ada sama ada ayat daripada Bible Atau daripada Torah Atau daripada Al-Quran okay? Uh, tujuan diletakkan di situ ada dua Tujuan pertama bagi tukar-tukar sihir yang uh, kita kata heavyweight. Eh? Untuk penghinaan kepada agama dan Al-Quran. Sebab sihir ni nak buat, awak kena hina agama dulu. Awak kena buat benda yang meredakan syaitan. Ya? Mer buat syaitan meredai anda. <laughs> kan? uh, kemudian, uh, betul. Okay, salah satunya adalah untuk rubber stamp. Hmm, lagi satu untuk mengelirukan. Uh, mengelirukan orang yang jahil. Orang yang jahil ataupun orang-orang yang tak jahil tapi... Dia tidak serius memikirkan Bang tentang benda ni. Ada orang dia sekali lalu je. So dia tak apa-apa nak tangkap lah. Okay. Uh, okay lah. Ada lagi berapa sikit lah saya kongsi sikit eh. Bab 32. Pada menyatakan selusuh. Ha, ni buat air selusuh. Air selusuh ni untuk permudahkan uh, wanita bersalin. di surat kertas. Di surat ni maksud dia ditulis ya, eh? disulit, ditulis atas kertas. Ikatkan pada pinggangnya. Atau dibacanya pada minyak. Setengah dibubuh pada kepalanya, setengah pada perutnya. Tulis apa? Ya Fattah bila miftah. Iftah lana bi hurmati ummi Musa binti Lawi. Lawi ni Lawi ya. Bin Yaqub. Salawatullah ta'ala alaihim ajma'in. Ustaz okey lah Ustaz Apa masalah dia ya Fatah kan Bila miftah Wahai dia yang membuka tanpa memerlukan kunci Iftah lana buka lah ha? Dengan uh, kemuliaan Ibunya Musa Berbentikan Levi Anak Yaakob Salawatullah ta'ala alaihim ajma'in Semoga Allah berselawat ke atas mereka semua Kemudian kat ujung tu tiba-tiba ada apa tau Bihormati badduh Bihormati bad Baduh Baduh ni adalah satu nama yang awak akan jumpa dan banyak tangkal-tangkal dalam dunia ni. Okey. Ha betul betul. Levi Slwajin tu. Uh, sebab itu memang uh, memang memang nama salah satu keturunan uh, apa kabilah uh, Yahudi yang 12 tu. Okey, the 12 tribe tu salah satunya Levi. Okey. Uh, Levi. Uh, dalam bahasa Arab ditulis Lam Alif Wau ya Levi. Levi, Levi. Levi tu memang dia tu itulah. Apa ni? Yandi bagi formula nak tilik serasi tak serasi dengan bakar bini boleh? <laughs> ni tanya saya ke minta saya kasi formula? <laughs> ini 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 perlu kepakaran lah. Uh, kepakaran maksud dia bukan kepakaran ilmu wafak-wafak ni. -wafak tak. Tapi kepakaran ilmu psikologi. Kan? Ilmu melihat keserasian antara dua orang. Itu ilmu pengalaman lah. Ilmu pengalaman, ilmu psikologi. Bahkan perlu ilmu Uh, kita kata ilmu-ilmu lain lah yang boleh dipelajari ya. tapi agakkan saja ini bukan bukan kita kata tilik dia bukan tilik sebab kita kenal dua-dua dan kita ada peluang untuk tanya dia tanya kamu suka apa minat hidup kamu apa kan suami punya minat apa dalam hidup dia kan kalau berlaku benda-benda seperti ini respon awak macam mana kan uh. kita boleh baca dia daripada respon dia jadi kita boleh agak daripada situ Berbeza dengan buku-buku uh, seperti ini, nak kahwin kena tengok uh, bintang marikh tu dekat mana. Kan bintang musytari tu dekat mana. Kan uh, sebab tu dia ada konsep saat dengan nahas. Kataan nahas bahasa Melayu tu, uh, daripada bahasa Arab sebenarnya. Maksud dia celaka, sial. Sorry ya. Dalam bahasa uh, bahasa Melayu secara terus terang bermaksud sial, ya. Sebab tu bila nak buat apa-apa perkara dalam hidup ni nak buat bisnes ke nak pergi travelling ke kan nak pergi berperang ke nak berkahwin ke kita kita macam ni ajar awak untuk tengok bintang untuk tengok bintang sama ada dalam keadaan baik ataupun nahas saat ataupun nahas bahagia ataupun tidak bahagia ataupun membawa sial jadi siapa yang buat kerja bila bintang dia tu berada pada posisi nahas maka nahaslah kerja dia tu kan ini semua adalah bidah ah sayi'ah bahkan kita boleh katakan uh, ada kaitan dengan syirik yang nabi tegah jelas-jelas nabi tegah benda ni jelas-jelas nabi tegah ya tapi ada orang buat dan orang promote lagi ni siap kata ni ilmu wali-wali so baduh ni siapa wa iyakum ya ustazna fadli baduh ni siapa baduh ni dia ada macam-macam pandangan lah kan ada kata baduh ni nama syaitan kan sebab memang kita jumpa nama dia dalam kita kata sihir kan ya baduh, ya baduh kan biasanya untuk uh, sihir uh, pengikat hati uh, nak buat suami jadi bengong kan nak buat suami ikut kita kan apa kita cakap dia ikut uh, jangan pergi amal pula saya tak ijazahkan <laughs> awak untuk amalkan benda ni okay? uh, saya tidak berikan ijazah untuk awak amalkan uh, tapi itu pun tak cukup dia ada macam-macam step lagi kena buat okey Uh, so biasanya awak akan jumpa perkataan Baduh ni Dalam uh, si Tiwalah Tiwalah ni yang menyatukan hati Yang menyatukan hati manusia Jadi Tukar-tukar sihir ni pun berbeza pandangan ya. Ada yang kata Baduh ni nama setan Nama jin Ada kata nama malaikat Ada kata nama Allah ni Baduh ya. Kita tanya mana yang dapat Siapa yang cakap Oh ni ilmu rahsia dalam rahsia Kan <laughs> hang belum makrifat lagi hang tak tahu kan dengan alasan makrifat ni semua segala kejadah dia bawa masuk dalam agama kita ha, nama iblis pun siap dia seru lagi siap tulis nama iblis untuk halau iblis siapa aja ni? Eh? begitu begitu kita sekali ni umat Islam begitu sekali ke ke, ke ke tidak mampu kita untuk berakal di situ letaknya kemuliaan kita sebagai umat Islam ke la haula wala quwata illa billah. So ada kata baduh ni dia sebenarnya adalah uh, pecahan yang ada empat elemen, four anasir. Uh, ba tu represent tak silap saya lah Air dal tu represent uh, tanah Wow represent angin Ha represent api Okay these are the four elements Dan the four elements ni pun ada dia punya cerita dia Itulah kalau senang saya cerita sikit eh um, jadi dikatakan bahawa Badduh itu adalah huruf-huruf uh, yang membawa empat elemen tersebut. Lepas tu dia adalah, adalah aturan perkataan hub dan wood. Hub dan wood. Dan dibermain-main dengan aturan dia jadi badduh. Jadi bad, badduh. So the possibilities are all there. Okay. Cuma nak kata itu nama Allah, kita jangan sembarang-sembarang. Kita jangan kata suka-suka ini nama Allah. Melainkan, melainkan, awak tahu makna dia, ada dalam bahasa-bahasa yang muktabar dalam dunia ni dan dia bermaksud dengan maksud yang baik sebab semua nama baik adalah milik Allah Subhanahu Wa Taala lillahi <coughs> alasmaul husna kan ah wallillahi alasmaul husna hafadhunhu biha kan, <tos> kan? <tos> seru Allah dengan nama-nama yang baik ni seru Allah dengan nama-nama yang baik ni yang maha baik kita nak panggil Allah yang maha baik boleh dalam bahasa Melayu tak ada masalah tapi nak dakwa baduh nama Allah kamu kena bawa bukti ini dakwaan ghaib kena bawa bukti Cuba bayangkan kalau setan-setan laknat ni ya, menipu bomoh-bomoh ni Datang melakon macam malaikat Lepas tu kata Allah nak merahsia uh, Memberikan kamu satu nama dia yang rahsia Nama dia adalah Badu Kamu kalau perlukan apa-apa panggil bedu. kan? Cuba bayangkan kalau itu nama betul-betul nama iblis ke nama setan ke uh, Adakah orang yang seru tu tak bersalah? Dia bersalah sebab dia tak periksa dulu dia tak boleh berdiri depan Allah dengan ke akhirat nanti kata, "Oh, aku tak tahu benda ni. Salah. Aku tak tahu baduh ni bukan nama Allah." Soalan dia, kamu kena tahu apa yang kamu baca. Kita kena bertanggungjawab Dekat atas keagamaan kita. Tak boleh saya tak tahu, saya tak tahu, guru saya aja, guru saya aja. Ini orang pemalas. Orang yang nak beragama dengan cara malas. Malas luar biasa. Tu yang malas nak belajar, malas nak baca buku. Semua nak main mengikut je guru. Makrifat, makrifat kan. Saya dah mengenal awak belum mengenal All this nonsense hmm. Cara bercakap semua kita tahu Orang yang tak belajar langsung Malas Yang duduk Sembang kosong sahaja Bila diajak baca buku bersama-sama Baca Quran sama-sama Lihat bukti, lihat dalil Anda belum mengenal Itu semua ilmu kitab kan? Ini penyakit dalam masyarakat kita This is a cancer in our society Yang kita nak kena remove yeah, We have to remove this Baik jadi baduh ni Kita tanyalah eh, Golongan yang mempertahankan ilmu ini Saya minta sekali lagi Jelaskan baduh ini siapa okay. Bihormati dengan kehormatan baduh uh, Ada pula Ya baduh, wahai baduh Baduh ni apa, siapa Jelaskan, jelaskan pada kami Okey Lagi sikit lah, lepas tu kita cerita benda lain pula Mana tadi? Okey. Tengok, dalam selawat, dibacakan selawat, lepas tu tiba-tiba ada perkataan-perkataan yang pelik. Agama Islam tidak ajar ilmu macam ni. Eh. Agama Islam tak akan -men menyelitkan sesuatu perkataan yang kita tak faham tiba-tiba. Uh, Islam ni terbuka. Awak boleh cek, awak boleh periksa, awak boleh kaji. Kalau ada orang kata, oh ni kamu tak tahu perkataan dia, jangan sangka buruk. Ha, beriman sahaja itu bukan falsafah Islam. Itu bukan cara akidah Islam diajar dan umat Islam tidak harus diajar begitu. Mana-mana guru yang mengajar benda-benda seperti itu, awak persoalkan kredibiliti mereka. Okey. Tengok ni. Ni ubat sakit hati. <laughs> Dibaca pun baik, maka disapukan air liur pada hati orang sakit itu. Disurat pun baik, disurat ni maksud ditulis pun baik pada mangkuk saban. Setelah sudah demikian maka inilah yang ditulis yang disurat. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ab tulat briefat. Ab tulat briefat. Nah ha, ini benda yang amalkan ilmu ni tampil ke hadapan clarify your position. Okey. Bukan saya yang kena bertanggungjawab. Awak yang kena bertanggungjawab. Yang mengajar, duk mengajar benda-benda macam ni, you have to come forward sebab you ajar kat public, you ajar kat orang awam yang tak tahu you kena come forward. Okay, you kena jelaskan benda ni. Tengok, batuk di surat pada mangkuk putih diminum tiga pagi. Inilah yang ditulis. Alif waw waw alif alif ta empat empat ha was wasusu fumtah. Kan? Apa jadi kepada akal orang-orang yang mengamalkan benda, benda seperti ini? Apa jadi pada sebuah tamadun yang sibuk dengan ilmu seperti ini? Akankah menjadi tamadun yang hebat, yang mulia? Sejauh mana ilmu-ilmu seperti ini telah berjaya ha, memajukan orang Melayu? Ini jawapan saya serahkan kepada awak. Sekejap eh. Tadi. Okey. Ini... Uh, pada bab menyatakan beberapa Bagai ubatan dan ramuan Dan azimat Kalau anak-anak menangis eh, Kita nak suruh dia berhenti menangis Adalah rajah-rajah -raja yang awak kena lukis Okey, lepas ni ingatkan saya Saya akan bercakap berkenaan ustaz But it works for some people Jadi ustaz Saya amah benda ni jadi ha, Nanti saya akan bercakap tentang benda tu selepas ni Eh ini doa adalah seruan kepada seekor jin betina. Ya, bayangkan anak menangis panggil jin betina untuk babysit dia. La haula wala quwwata illa billah. Kita baca Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillazi khalaqal insana min sulsalin kal fakhar wa khalaqal janna min marjin min nar as-samum. Okey, itu dia ambil dari Al-Quranlah. Azamtu alaika. Azamtu alaika ni maksudnya aku berjanji ya, dengan janji yang kuat dengan kamu ataupun aku menyeru kamu. Siapa? Ya Najmata bintal Ahmar. Wahai Najmah anak Mirah, anak si Mirah. Aina ma kunti? Tidak kiralah di mana-mana kamu berada. Di mana kamu berada? Di timur dunia ataupun di baratnya. Masyarakat al-ardi wa maghribiha. Utuni sami'in muta'ina lillah. Datang kepada aku syarat taat ya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. <laughs> ya ya jenis Islam ya Ustaz Naqi jenis Islam. <laughs> Apa tadi? Uh, anti wa abuki. Oh, kau panggil dia dengan bapak dia sekali kena datang. Dengan bapak-bapak dia sekali kena datang. Sama ada kamu rela ataupun kamu benci kamu tetap kena datang. Cuba sure, bayangkan, ini jenis Islam. Kalau ni jenis Islam, kenapa secara terpaksa pun dia kena datang juga? kan apa hak kita untuk paksa seekor jin Islam untuk buat apa kita suka tak ke kurang ajar tu nama dia kan uh, guna salah guna kuasa kalau pun kita berkuasa lah boleh kita salah guna kuasa bagi suka-suka paksa orang datang untuk tengok anak kita kan <laughs> hantar polis yang kata kita perdana menteri hantar polis kan aku nak perempuan tu jaga anak aku panggil dia paksa dia dia suka ke tak suka suruh dia datang ni apa benda ni kan hmm, katalah walaupun ini jin jin Islam Kenapa nak kena paksa dia datang? Dan kenapa dia kena terpaksa datang? Adakah jin Islam ni terpaksa untuk taat kepada kita? Allah cipta jin Islam ni untuk taat kepada umat Islam ke? Taat kepada Allah. Jin pun dia ada kerja dia. Jin pun ada dia punya ibadah yang dia kena buat. Apa hal dia nak kena terpaksa ikut perintah kita pula ni? Kan? Uh, kau dengan bapak kau sikit datang. Anti wa abuki. Kan? Tau'an au karhan billadhi qala disamawati wal ardi i'tia tau'an au karha. Buku ni hadiah daripada uh, Ustaz Zahiruddin. Eh. Dia tengah tengok sekarang ni. Terima kasih. Jazakumullah khairan. Mana uh. tadi? Qala uh. <tod> atina. Salah eh. Atina ta'ain. Uh. Ajibini. Jawablah aku. Wahai Najmah binti Ahmar. Uh. Najmah. Uh anak Mira. Anti wa khuddamik. Engkau bukan sekat bapa engkau. Engkau punya kadam-kadam sekali kena datang. Satu company kena datang. Ha? Dia kena datang. bapa dia kena datang sekali. Company-company dia semua kena datang. Kadam-kadam dia kena datang. Dan kadam bapa dia sekali kena datang. Anti wa khuddamiki wa khuddam abiki. Kadam bapa kau pun kena datang sekali. An-narish ta'alat sorry annari ishtaaltu alaikum ishtialan aku telah menyalakan api ke atas kamu satu nyalaan yang hebat wal tahaytu alaikum iltihaban dan awal tahabtu sorry wal, wal tahabtu dan aku dah menyemarakkan api tersebut dengan kesemarakan yang hebat ya kesemarakan ya najmata bintul ahmar ha ah, lagi sekali ni disuruh ni wahai najmah anak merah bihaqqil falak la ilaha illallah kan ya, dengan hak dengan hak falak falak ni Uh, kita kata constellation ataupun perbintangan ataupun orbit ya yeah. uh, tapi dalam kitab-kitab ni kalau jumpa falak falak ni satu dataran kewujudan yang ada kesan kepada uh, perbuatan manusia di atas muka bumi ini falak uh, ni termasuklah dalam uh, bila sebut falak ni bukan falak yang kita maksudkan hari ni kita maksudkan dengan falak ni ilmu astronomi Kalau dalam kitab-kitab macam ni falak ni dia bercampur aduk ilmu astrologi dengan astronomi sekali okey bihakil falaki wal malaki wal ghalibi alayki dengan hak malaikat yang menguasai kamu amaruh sorry al ghalibi alayki amaruh yang menguasai urusan kamu wa ala abiki dan ke atas kamu iaitu malaikat tu sama nama syam samael ni mana dia dapat begitu tak tahu seorang malaikat yang menguasai <laughs> wa bihaqqi qul huwallahu ahad lepas tu dengan hak qul huwallahu ahad pula la haula wala quwwata illa billahil azim anak menangis okey pergi cari uh, jin betina ni untuk babysit anak kita okey lepas tu bukan dia je dengan bapa-bapa dia kena datang dengan khadam-khadam dia kena datang khadam-khadam bapa dia kena datang sekali untuk buat anak kita tak menangis ni orang yang berfikiran waras kah? yang menulis benda-benda seperti ini minta maaf eh? Awak membesar besarkan orang macam ni dalam uh, uh, mungkin uh, pengalaman awak belajar dan sebagainya. Tapi kita diajar oleh agama kita untuk berakal dan periksa balik. Kalau mereka silap kita doakan Allah ampunkan mereka. Tapi benda ni kita tak boleh terima, kita kena reject. We have to reject this. Dan saya kata sekali lagi ya, pegangan saya ini bukan berdiri di atas uh, pandangan saya sendiri ya. Saya ada backup kuat daripada ulama-ulama yang jauh lebih besar daripada orang-orang yang menulis buku-buku seperti ini. Okey, lepas ni nanti saya akan bawa nama-nama uh, mereka. Cukup lah kot. Uh, daripada kitab Tajul Muluk ni. Uh, kitab yang dikatakan ilmu tinggi lah. Ilmu apa, ilmu marifat lah. Kan? Di dalamnya ilmu-ilmu wali dan sebagainya. Apa nak jadi dengan masyarakat kita kalau disibukkan dengan benda-benda seperti ini? <tuh> Okey. Saya nak cerita sikit berkenaan dengan uh, Hmm. Saya nak cerita sikit berkenaan dengan uh, huruf dengan nombor ni. Apa sebenarnya cerita huruf dengan nombor ni dalam kitab-kitab sihir -kitab ni? Apa apa dia orang sibuk ustaz dengan nombor dengan huruf? Okey, benda ni jangan terkejut ya. Jangan terkejut. <tongan> Fasten your seat back ya. Pegang kerusi kuat-kuat. Benda ni dia sebenarnya adalah ranting kepada falsafah wahdatul wujud ranting kepada falsafah wahdatul wujud. Falsafah wahdatul wujud ni dia bukan akidah eh dia bukan tasawuf tahap tinggi dia tasawuf tahap paling rendah sekali wahdatul wujud ini. Uh, orang yang orang yang mendakwa wahdatul wujud ni tahap tinggi dialah sebenarnya tahap rendah. Okey, dia sebenarnya tahap rendah. Ini pegangan saya. Nak setuju-setuju, nak tolak tak ada masalah. Nak tolak tak ada masalah. Jadi wahdatul wujud ni mendakwa apa? Yang ada hanya Allah Subhanahu Wa Taala alam ini mewujudat ini ya ha. kalau kita baca fususul hikam Ibn Arabi dia cakap terus terang okey muhadatsat ni muhadatsat ni benda-benda baru adalah Allah jua okey dalam ada dalam fususul hikam bahkan Allah itu ainul mawjudat bukan ainul wujud saja eh ainul mawjudat Allah Subhanahuwataala adalah hakikat benda-benda yang mawjud ini bukan ainul wujud ainul mawjudat dia cakap terang-terang dan Allah Subhanahuwataala ainul muhadatsat Allah itu adalah hakikat benda-benda baru ni. Kita semua adalah Allah Subhanahu Wa Taala juga. Ha. Jadi yang ada hanya Allah dan alam ini adalah jelmaan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi hakikatnya semua satu. Everything is one. Everything is is one. Macam mana Tuhan buat penjelmaan ini? Uh, lighting bagi cun sikit eh. Macam mana nak buat lighting cun eh? Saya lemah sikit lah bab-bab ni Mungkin saya punya langsi apa? Ada cadangan tak? Cahaya tu kuat sangat ke macam mana? Yalah cahaya iman saya tak kuat sangat Jadi saya perlu cahaya daripada luar kan hmm. Itu orang-orang belum makrifat ni kan Orang-orang muka gelap ni kan Kita kena cahaya daripada luar Kalau tak kita Buta di, di dunia ni kan jadi saya minta maaf. Ya saya tak pasti macam mana nak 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 adjust uh, lighting ni. Dan tak ada kawasan yang lebih sesuai untuk saya buat sesi ni. Jadi pasang lampu belakang kamera eh. Pasang lampu belakang kamera. Belakang kamera ke depan kamera. Tutup langsir eh. Saya try. Langsir gelap pula. Better ke? Kasih feedback sikit. Better ke? Atau sama macam tadi? Nak daftar jadi assistant saya. <laughs> saya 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 biasanya lebih selesa buat uh, kajian saya sendirian, ya. Jangan takut, bila saya memerlukan apa-apa bantuan ke, nanti saya akan beritahu saudara ya. Terima kasih atas tawaran tersebut. Siapa nama tadi? Allah terlepas dah nama dia. Okey. Ni lagi silau eh. Lagi silau. Alamak. Kejap, kejap, kejap. Ni gangguan si siapa? Najmah ni katnya. Astagfirullah. <laughs> Macam okay, ni okey ga? Saya tak boleh apa cahaya dari belakang sebab saya sandarkan phone saya ke arah tembok ni. Dah tak ada sumber cahaya dari belakang. Ngam dah. Ha okey okey. Terima kasih. Nak kena layan ke pendengar-pendengar ni. Manja ni semua. Okey. So, ni baru baru cantik kan kan. Baru muka saya tak nampak apa apa pelik sikit kan. Okey, terima kasih. Jadi, daripada falsafah wara'tu wujud itu didakwa bahawa yang ada hanya Tuhan yang alam ini juga adalah jelmaan Tuhan juga. Okey, ini bukan saya kata, ini Ibn Arabi yang kata dalam Fususul Hikam. Siapa nak cabar kefahaman saya sila tampil ke hadapan. Okey, kita baca sama-sama. Kita tengok. Saya akan pertahankan stand saya dan kamu cuba defend your position. Okey. Jadi, bila semuanya satu, if everything is one, ya. Yeah, if everything is one, that means kalau you tweak something dekat sini, dia juga akan mengubah sesuatu dekat sana sebab dia adalah satu je so kalau you uh, edit something here something there will change also something there will will change also okay <laughs> bercahaya bukan <laughs> dengan dengan apa ini semua nak kena tanya ahli makrifat baca-baca muka ni ahli makrifat pakar dia kan dia tengok muka orang dia boleh tahu oh ini orang makrifat ni orang belum makrifat ni muka gelap ni muka terang kan ini buka orang beriman ni jangan tanya saya saya bukan pakar kena tanya geng-geng geng makrifat kan hmm. dia orang pakar pandang muka orang a uh, ustaz Farhan Nurdin marhaban marhaban bikum okey terima kasih jelas ya jadi falsafah wadatul wujud ni kalau awak faham awak akan faham konsep perwafakan ini uh, konsep wadatul wujud ni you cannot bring it out of the picture kalau awak keluarkan daripada perbincangan ni dia jadi tak jelas dia jadi tak clear jadi bila awak tukar sesuatu dekat sini, sesuatu dekat sana juga akan berubah. Awak tukar sesuatu di bumi, sesuatu di atas akan berubah. Awak tukar sesuatu di di atas, sesuatu di bumi ni akan berubah. Ha ataupun sesuatu yang berlaku di atas berlaku juga di bumi, sesuatu yang berlaku di bumi berlaku juga di atas. Sebab apa? Sebab semuanya sah satu. Faham ya? Semuanya sah satu. Soalan-soalan nanti saya saya tangguhkan dulu eh. Saya nak jelaskan dulu falsafah di sebalik benda ni. Baik, jadi macam mana Tuhan jelmakan diri dia? Macam mana berlaku tajalli ni ataupun fight? Kan? Daripada dia saja lepas tu ada alam lah, ada kita lah, ada apa semua. Akhirnya kita pun dia juga. Kan? Hmm. Kita pun dia juga. Dengan cara apa? Dengan cara huruf. Di mana kita dapat benda ni? Kun fayakun. <laughs> ada Ibn Arabi ada sebut benda ni dalam futuhat. Tuhan cipta alam ni, oh, bukan cipta, jelmakan alam ni melalui kalimah kun be and it is. Jadilah maka ia terjadi. Jadilah maka ia terja ia terjadi. Dengan apa? Dengan perkataan. Jadi dia ni, dia menganggap dia ambil benda ni secara zahir. Oh, Allah guna huruf kun fayakun. Kaf dengan nun tu. Kaf dengan nun. Allah guna perkataan untuk cipta alam ini ataupun sorry untuk jelmakan alam ini. Ha. Jadi daripada situ mereka kata siapa yang ada penguasaan kepada ilmu huruf dia boleh menguasai apa-apa sahaja sebab semua benda adalah hasil kun semua benda adalah hasil kun hmm. yang kita faham dia bukanlah huruf tu bukanlah perkataan itu tetapi adalah kehendak Allah kehendak Allah maksud dia Allah nak kata idza arada syai'an yaqul lahu kun fayakun bila Allah nak sesuatu dia kata be it is bukan Allah kena sebut Allah kena kata perkataan kun tu tidak perlu pun perkataan itu kepada Allah Subhanahu wa taala. Ha. Okey. Jadi, di mana pula datang cerita nombor ni? Kan? Dari cerita huruf. Di mana pula datang cerita nombor? Ha. kalau awak nak tahu, <coughs> huruf bagi mereka itu pun sebenarnya adalah zahir sahaja. Dia adalah tubuh. Dan huruf ada roh dia. Dia ada batin dia. Zahirnya adalah huruf. Batinnya adalah apa? batinnya adalah nombor. Ha. Okay. Jadi kalau awak nak faham the essence, the ruh of this letters, you need to know its number. Kalau awak nak faham hakikat uh, huruf ini, awak kena tahu nombor dia. Nombor dia itulah adalah hakikat atau ruh kepada huruf-huruf ini. So if you know these letters and you know these numbers, you can you have the ability to jadi macam Tuhan, iaitu you ada kemampuan mencipta. Ha, jangan lupa eh, jangan lupa the system, falsaf, system falsafah sistem falsafah wadatul wujud ni adalah mendakwa semua hanya dia kan ha, kita adalah kita kata minuscule uh, model of him but we are him also kita adalah dia ju kita adalah dia juga ha, jadi kalau dia boleh mencipta kita juga boleh mencipta dia boleh kun kun kita pun boleh kun fayakun dengan syarat kita akan ada ilmu huruf dengan ilmu uh, apa kita kena ada ilmu apa kita kata uh, nombor li kulli zahirin batin wa li kulli tanzilin ta'wil ini salah satu pegangan bautiniah betul ya yeah? Bautiniah punya prinsip itu semua zahir ada makna batin dan semua yang diturunkan ada takwil dia hmm. ini bukan pegangan kita pegangan kita apa sebahagian ayat al-Quran memang ada makna yang tersembunyi tersirat tersembunyi ini bukanlah orang tak boleh tahu kalau belajar boleh tahu Ya, uh, tak perlu nak bayar-bayar semua untuk, untuk, tahu. Tidak. Buat kajian, belajar daripada orang yang pakar, awak boleh tahu benda ni. Tak ada masalah. Okey. Jadi, sebab tu dia orang menggabungkan huruf dengan nombor. Menggabungkan huruf dengan dengan nombor. Uh, dia orang menganggap alam ni macam kita kata virtual reality lah macam tu kan. Siapa yang tengok cerita Matrix awak tahulah tengok dia punya binary kan yang terkenal tentang image Matrix tu adalah huruf-huruf dan numeric ya kita kata alphanumeric uh, characters ya Alpha numerical characters yang macam hujan tu dan itulah batu-batu asas kewujudan the matrix kan the matrix is formed through uh, programming uh, through binary uh, through uh, yalah uh, coding dan sebagainya kan uh, programming lah kita kata <laughs> so orang kata alam ni pun macam tu juga so once you menguasai huruf-huruf ini the basic building blocks of the matrix alam yang wujud secara illusory ini maka you can create the matrix you can manipulate the matrix you boleh uh, edit sana edit sini buat apa yang tak ada buang apa yang ada you boleh buat benda tu uh, jadi faham ke uh, siapa faham benda ni insyaallah dia faham sebab tu dia orang sibuk dengan huruf dengan nombor setiap huruf tu ada uh, ada demi nombor yang tertentu alif satu kan ba dua jim tiga bukan ta eh, jim 3, dal 4. Ha, lepas tu ada lagi lah huruf-huruf lain membawa jumlah-jumlah yang tertentu, jumlah-jumlah yang tertentu. Dan jumlah itu sebenarnya adalah uh, apa kita kata Mungkin Ustaz boleh terangkan batasan antara jampi-jampi yang menyesatkan ini dan sebahagian rukiah jahiliah dibenarkan Nabi. Kerana mereka yang mengajar jampi seperti ini mengkiaskan dengan sebahagian rukiah jahiliah yang dibenarkan. Okey. Mudah sajalah ya uh, jawapan saya. Tapi saya rasa benda ni Dr. Adib lebih pakar sebenarnya. Sebab hukum hakam ni kan. Ya. Tapi yang saya tahu, yang saya tahu. Okey. Dalam jampi, Nabi kata yang penting tidak ada syirik di dalam dia. Uh, dan syirik ni kita kena faham lah. Antaranya tidak boleh ada seruan-seruan kepada makhluk-makhluk yang kita tak kenal siapa khususnya bila ada nama-nama yang kita tidak kenal kan contoh imam al-qarafi dia sangat uh, menentang benda ni dia dia haramkan uh, Perwafakan especially kan dan dia kata kalau nak ruqyah kalau nak buat jampi kena perkataan-perkataan yang diketahui makna dia kita tak boleh berjampi dengan satu perkataan yang kita tak tahu makna dia uh, walaupun mungkin itu bukan nama syaitan tapi kita tak tahu ada possibility itu nama syaitan dan bila ada seruan uh, itu kita kata dah hampir kepada kesyirikanlah Ha, sebab bila ada seruan nama-nama syaitan ni ataupun nama-nama jin ni, dia orang biasanya akan minta benda-benda tertentu. Ada benda yang dia orang minta. Ha, ada benda yang dia orang minta dan bila kita berikan permintaan mereka ini, itu sudah berlaku transaksi ha, uh, yang sebahagian ulama dah klasifikasikan sebagai sihir dah. Sebahagian ulama sudah mengklasifikasikan itu sebagai sihir. Bila ada transaksi antara manusia dengan syaitan, okey, sebab kita pun tak kenal dia ni jin Islam ke jin jin kafir. Dia boleh je mengaku Islam sebab jin ni khaib. Susah untuk kita pastikan dia ni menipu ke tak menipu ke. So don't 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 have any dealings with them. So senang jampi yang tidak ada syirik di dalamnya yang diketahui maknanya bismillah tak ada masalah. Ha. ini termasuklah isu nombor bintang dan perwafakan. Hari ini saya jelaskan bahawa nombor perbintangan dan perwafakan ni termasuk dalam ilmu sihir sebenarnya. Dia termasuk dalam ilmu ilmu sihir sebenarnya. Uh, jadi Kalau ada jampi-jampi yang mengandungi Benda-benda seperti ini Buang Tinggalkan uh, Tinggal Tinggalkan Kalau nak ambil satu jampi Orang tua-tua dulu Kan Untuk apa uh, Apa Kita kata buat anak tidur ke apa Dan dalam perkataan tersebut Katalah ada orang ajar Nak mandi Nak kuatkan badan Kan Baca uh, Moga Allah berikan aku uh, Urat dawai tulang besi Kan Urat dawai tulang besi ni Biasa kita dengar Kan Tak ada masalah itu doa. Itu kiasan. Ya Allah berikan aku tubuh kuat seperti uh, tulang dawai, uh, urat besi. <laughs> Sorry, terbalik. Urat dawai, tulang besi. Uh, tak ada masalah. Tak ada apa-apa pun kat dalam tu. Tapi kalau uh, urat dawai, tulang besi, uh, dengan uh, dengan kehormatan baduh contoh. Uh, kan? Uh, dengan nama-nama pelik yang tiba-tiba keluar. Huruf-huruf yang kita tak tahu apa makna dia. Khalas. Tinggalkan. Okey, tinggalkan risiko dia sangat sangat besar sangat sangat besar macam mana pula dengan statement mathematics is the only exact science semua benda dalam alam ni kalau kita nisbahkan soalan dia tak habis eh okey okey ada Sekejap, saya baca eh kalau kalau kita nisbahkan kepada nombor kita akan nampak satu pattern yang berulang di semua tempat iaitu secret geometry okey secret geometry tak ada masalah kan bahkan kita panggil sebagai uh, apa magic Squares. eh magic Squares uh, Magic Squares ni dia berkait dengan uh, Sudoku ya. Eh? Sudoku ni dia dia ada perkaitan sedikit walaupun tidak perkaitan penuh ya. Yeah? Perkaitan sedikit sebab dia is a mathematical uh, game sebenarnya. It's a it's a uh, apa theoretical maths sebenarnya. Okey, theoretical math uh, untuk melihat kehebatan nombor-nombor ni. Tapi sekadar itu, mereka tidak mendakwa nombor-nombor ini boleh effect Change directly Kepada perbuatan manusia You see ya It cannot effect change directly Kepada kehendak manusia Ataupun nasib manusia uh, Okay So kita kena bezakan Siapa nak belajar theoretical maths Tak ada masalah kan Bila kita tengok theoretical physics ke Ataupun theoretical mathematics ke Kalau kita tengok uh, uh, Kita kata dah macam jampi dah. Kan? Dah macam dah macam dah macam wafak dah, tak faham apa benda yang tulis. Tapi dia orang boleh jelaskan lah. Kalau kita belajar, dia orang boleh, dia orang boleh jelaskan kepada kita. Uh, tapi dia orang tak dakwa bahawa nombor-nombor ini dengan sendirinya ditulis di atas kertas boleh buat seorang wanita jatuh cinta pada lelaki. Contoh, atau boleh mempermudahkan kelahiran seorang bayi. Kalau kertas ni diletakkan di di di, di bawah peha, Seorang wanita Bila dia melahirkan anak There's no such thing There's no such There's no such thing uh, Ustaz boleh cerita step? Eh mana tadi lang Sorry lah Saya pakai phone ni Jadi Banyak keluar Mulik ngaji kitab Syekh Wahid Abdul Salam Bali Betul ya? Syekh Wahid Abdul Salam Bali Bagus Tapi saya lebih Berminat dengan Syekh uh, Abdul Barak, ya uh, Al-Ma'ani Syekh Abdul Barok Al- eh? mani Ma dan juga syeh uh, apa uh, Muhammad Ahmad Abduh ya yeah. Muhammad Ahmad Abduh kalau tak silap bukan Muhammad Abduh eh uh, Ahmad Ahmad Abduh nama dia uh, ataupun something like that saya terlupa dia bagus penulisan dia orang lebih detail ya eh. lebih detail dia yeah. Syekh Abdul Barrak ni ada tulis ensiklopedia tentang ruqyah ni sampai 9 jilid kalau tak silap saya uh, sampai 9 jilid uh, yes Dr. Sa'ad Said Abduh Minta maaf saya silap terima kasih terima kasih Sa'ad Said Abduh yes Sa'ad Said Abdul dan Abu Barak uh, Al-Ma'ani ya, uh, Usama Al-Ma'ani hmm. Dan dia orang, dia orang menulis dalam bahasa yang lebih dekat dengan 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 kita hari ini Dan dia bawa perspektif doktor, pakar uh, sekretari Very interesting, yeah? very interesting Kalau dapat diterjemahkan sangat baik Kalau dapat diterjemahkan sangat, sangat baik Okay Okay Sekejap eh. Tadi saya ada Ustaz <coughs> ada cerita tadi. Ustaz ada cerita tadi bro. Apa ni? Nanti kalau ada masa boleh tengok recording video ni. Biasa sidang Kalam ada save. Oh, you tengah cakap oh. dengan orang lain eh. Okey, okey. Salah faham. Sorry. Uh, oh, terjemahan bahasa Melayu dah ada ke? Oh, baguslah. Penuh. Saya seorang saja ke admin sidang Kalam Tidak, tidak. Sidang Kalam ada banyak admin. Ada dalam lima ataupun enam orang. Ya. Yeah. Ada lima ataupun enam, enam orang. Okey, uh, saya baca sikitlah lah ya, uh, apa yang ditulis oleh Ibn Khaldun. Ya. Hari ni kita santai-santai sikit lah eh uh, Saya pun bercakap Ton saya slow sikit Tak laju Kan uh, <coughs> Kita relax-relax Tengah hari ni kita relax-relax Kompat ni uh. Okay Okay ini daripada Ibn Khaldun berkenaan dengan kaitan uh, ilmu sihir ni dengan pelampau-pelampau dalam tasawuf ya pelampau-pelampau tasawuf Ibn Khaldun kata ilmu wafa huruf-huruf uh, astrologi semua ni ini adalah ilmu abjad ni diambil dari kalender Mesir kuno Rom kuno sehingga dengan kalender Hijri Um, dia punya sistem ni ada banyak sebenarnya. Dia sebenarnya setiap tamadun ni dia ada sistem uh, abjad dia tersendiri. Bahkan di kalangan umat Islam pun sufi-sufi yang melampau di kalangan umat Islam, pun dia ada sistem penomboran timur, dia ada sistem penomboran di barat, di Maghrib kan, di Iraq lain cara dia orang guna abjad. Di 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 timur lain cara mereka guna uh, guna abjad. Okey. Jadi uh, tak bolehlah kita kata dia orang totally ikut kalender kalender tamadun-tamadun purba. Not exactly ya. Yeah. Not exactly. Ada yang sudah masukkan sekali kalender hijrah ya, yeah. kalender hijrah. Ada yang guna kalender Masihi. Terpulang sebab ilmu ni ilmu merepek sebenarnya. Dia bukan ilmu yang saintifik, dia bukan ilmu yang berdisiplin. Uh, dia boleh membawa apa saja makna yang awak nak sebenarnya. Uh, so sesuatu ilmu yang boleh membawa apa saja yang kita nak, yang nafsu kita nak, dia bukan ilmu. Okey, dia adalah hawa nafsu. Okay, uh, so Ibn Khaldun kata yang sibuk dengan ilmu-ilmu macam ni yang pertama di kalangan umat Islam adalah golongan uh, pelampau di kalangan orang-orang sufi. al min al-Mutasawwifah. Ini dalam mukadimah Ibn Khaldun ni. Eh? Uh, tilasmat, dipanggil tilasmat ni talisman. Uh, Faizal tanya Ibn Khaldun betul ke tak percaya betul. Dia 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 nafikan hadis-hadis tentang Imam Mahdi ni dia kata adalah daripada Syiah tapi imam mahdi punya isu bukan isu akidah usul ya uh, bukan akidah usul uh, tapi mahdi ni perbincangan yang besarlah perbincangan yang besar tak apa uh, mana tadi uh, ahlut tas wa'dahu minat ilasmat ilaihi fi istilah ahli tas tasarrufi minal mutasawwifah orang-orang yang sibuk ya untuk mengurus alam ni ataupun manipulate alam ini sibuk untuk berkuasa di atas alam ini di kalangan ahli-ahli sufi. Di kalangan ahli-ahli sufi. Fasta'amala isti'amal al-am fil khas. Fasta'amila isti'amal al-am fi fil khas. Maka istilah simya itu digunakan sebagai satu, asalnya dia istilah am, tetapi dah digunakan sebagai satu istilah khas yang merujuk kepada specific things. Wahadatha hazal, wahadatha hazal mu fil millati ba'da sadrin minha. Ini adalah satu ilmu yang tak ada zaman Nabi tapi direka-reka selepas itu ditambah-tambah ataupun kemasukan daripada tamadun lain wa inda zuhuril ghulah min al mutasawwifa dan apabila golongan pelampau dengan ahli sufi uh, timbul wa junuhum ila kashfi hijab al hissi wa zuhuril khawariki ala aydihim ah dan kerana kesibukan mereka untuk menyingkap tabir indera uh, indra ini dia nak tengok beyond the five senses sibuk sangat nak menyingkap tabir ni Aa, dan sibuk sangat dengan isu karamat-karamat, khawarikul ada, perkara-perkara luar biasa, wa tasarrufat fi alamil anasir dan nak menguasai the elements ya, the elements. Uh, Maksudnya nak menguasai alam lah kan. Ya, wa tadwinul kutub wal istilahat. Ha. Wa maza'imuhum fi tanazzulil wujudi 'anil wahidi wa tartibihi. Ha. Jadi Tengok ni, Ibn Khaldun pun mengaitkan isu simia ni sebenarnya datang daripada konsep uh, tanah zulat ataupun uh, maratibul wujud, uh, martabat kewujudan, martabat wujud yang dipegang oleh golongan uh, sufi wujudi. Ya. Yeah. Hmm. Martabat wujud ni bukan akidah alusan awal jamaah, ya. Yeah. saya ulang lagi sekali. Dalam kitab-kitab kalam menentang keras martabat wujud ni. Ya. Yeah. Konsep sudur, konsep al-wahid la yazuru anhu ila wahid, konsep fight, konsep tajalli ni semua bukan akidah alusan awal jamaah. Wa zamu za anna al-kamal al-asma'i Mazahiruhu, mazahiruhu, arwa hul wal kawakib. Dan pengzahiran nama-nama Allah yang paling mulia sekali adalah pada roh falak, roh bintang-bintang ini, roh orbit ini, roh galaksi ini, dan roh bintang-bintang wal kawakib. Wa anna tabay al hurufi wa asra raha, sorry, tabay al hurufi wa asra raha sahriyatun fil asma' dan hakikat tabiat huruf-huruf ini dia ada di dalam nama-nama ini. so ada nombor, ada huruf, ada nama. jadi kalau awak nak mengawal sesuatu, awak hanya perlu manipulasi nama saja. Sebab tu dalam ilmu sihir ni, awak nak nauzubillah menyihir orang-orang tertentu, awak ambil nama dia dan awak manipulate dengan bermain dengan nombor nama dia itu. Aha, sebab tu dalam wafak-wafak sihir kan atau kata -kata sihir ini, ataupun takat-takat sihir ni ataupun kertas-kertas sihir ni awak akan nampak nama mangsa tu dipecah-pecahkan dalam bentuk huruf dan pernomboran. Aha, okey dalam bentuk huruf dan dan pernomboran. Sebab bagi mereka kalau kita dapat manipulasi nama seseorang, kita dapat manipulasi dia. Sebab nama seseorang tu adalah diri dia juga. kita sekarang ni menganggap bahawa Muhammad Nur Muhammad Nur, nama Muhammad Nur tu lain saya yang dinamai dengan Muhammad Nur. Muhammad Nur tu nama. Dua benda berbeza. Tapi pegangan mereka ini tidak. Nama itu adalah sebahagian daripada diri. Ha, penamaan itu adalah sebahagian daripada diri yang dinamakan itu. Jadi siapa dapat manipulate nama itu, awak akan dapat manipulate orang itu. Ini kepercayaan mereka. Benda ni mengarut. Benda ni permainan syaitan. Yang akhirnya mengganggu orang tu syaitan. Bukan perubahan huruf tu. Perubahan huruf tidak berkesan. Okay? Yang mengganggu orang. Yang merosakkan hidup orang. Ataupun... Mengkayakan orang Dengan cara yang tak betul ni Bukan permainan huruf tu Tetapi syaitan-syaitan ini yang Menjadi the operating system They are the OS They are the OS in this They are the operating system in this Okay uh, So bukan huruf-huruf ni Ni hanya penipuan dia orang sahaja uh, So Antara orang-orang yang amalkan benda ni uh, uh, Ya yeah, betul uh, Ada gambar juga tapi dia orang biasa perlu nama dengan nama mak mak kita lah. Uh, ini yang disebutkan oleh orang seperti Al-Buni dan Ibn Arabi. Uh, ini dikatakan oleh Ibn Khaldun. Okay? Dikatakan oleh Ibn Khaldun sendi sendiri. Sekarang ini saya ambil kata-kata uh, daripada Al-Shatibi pula. Kita tengok apa Al-Shatibi kata. Mama Syah TV ni Jangan main-main Nama besar usul kita Ustaz Muhaizad kata Raja-raja Melayu dulu masuk Islam Sebab karamah para pendakwah ahli sufi Tariqah mengalahkan seher Raja-raja Hindu zaman dulu saya tak ada jalan untuk memastikan kebenaran dakwaan tersebut. Boleh jadi betul, boleh jadi salah. Okey. Dan kalau kita kata karamah, karamah lah. Bukan sihir. Bukan sihir. Bukan sihir. Uh, kalau mereka masuk Islam sebab melihat karamah orang-orang soleh ni mengalahkan tukang-tukang uh, sihir agama-agama lain. Dan mereka masuk Islam. Okey. Mereka masuk Islam kerana karamah. Karamah berlaku. Tapi sihir benda lain. Masalah sekarang ni dah dicampur adukkan. Benda tu amalan sihir tapi didakwa sebagai Oh ini adalah karamah. Ni adalah ilmu wali-wali. Sedangkan dia adalah ilmu sihir. Yang kita boleh trace senang-senang kepada nabi dan kepada uh, al-Quran dan sunnah. Uh, Maksud dia trace bukan nabi yang cakap, nabi yang buat bukan. Nabi dah katalah benda ni sihir. Nabi dah kata astrologi itu adalah sihir. Kan? Ibn Abbas dah kata dah, uh, siapa yang menggunakan abjad dan melihat ke bintang-bintang, uh, mereka ni adalah golongan yang tidak akan dapat bahagian dekat akhirat. Cuba bayangkan. So takkan Ibn Abbas tak tahu Takkan orang-orang ni lebih tahu daripada Ibn Abbas ha. Jadi Panjang lah nukilan daripada Imam Syatibi ni Tapi saya nak rumuskan saja Pandangan Imam Syatibi ni sama sebenarnya dengan pandangan Ibn Khaldun ya dia dia menyatakan benda ni adalah sihir ya apa permainan abjad nombor lepas tu meramal-ramal dengan nombor-nombor ini Perbintangan ni semua adalah si adalah sihir apa pandangan saya tentang bomo youtuber yang samar sumber perubatannya benda macam ni kita kena apa bincang case to case basis kita kena tengok amalan-amalan ya, dia secara case to case basis kalau secara daripada facebook kena tanya saya exactly apa amalan berkenaan dengan apa kita boleh kaji sama-sama okey apa masalah dengan uh, uh, amalan tersebut hmm. atau kadang-kadang uh, tak ada masalah so kita nak kena tengok uh, secara spesifik kepada perbuatan-perbuatan tersebut uh, apa yang kita nak bincang apa yang kita nak nak bincangkan okey uh, saya bukalah kalau ada soalan berlambak ni tak apa saya saya Uh, buka telegram ni siapa yang nak cakap silakan Markidin soalan tu besar sangat tu kan don't expect me to be able to answer about status keislaman Ibn Sina Ibn Batuta Ibn Khaldun Al-Khawarizmi Ibn Taymiyyah Ibn Arabi Benda ni ada yang perlu kajian secara sendiri ya. So kita tak boleh mudah-mudah untuk jatuhkan keislaman atau kekufuran seseorang. Ya, kecuali selepas kajian yang dalam. Saya tak kaji dalam berkenaan dengan Ibn Battuta, Ibn Sina ya, kita tengok banyak kepercayaan dia sama dengan uh, Ibn Arabi. Uh, al khawarizmi saya tak mendalami akidah dia. Walaupun memang ada isu ya. Ibn Khaldun uh, ulama kita, ulama besar ahli sunnah wal jamaah kita. Nah, uh, ulama besar ahli sunnah wal jamaah bukan bermakna mereka tidak boleh ada pegangan-pegangan yang lain sikit daripada orang lain, kan? Semua ulama mesti ada pandangan yang unik, yang pelik. Mesti ada. Kan? Uh, tapi taklah sampai kepada seperti pandangan Ibn Arabi tentang Tuhan dan sebagainya yang mengeluarkan seseorang daripada Islam, ya. Yeah? Okey. Uh, okey. Senjuh ikut kala. Silakan. Assalamualaikum. Eh uh, nak tanya pasal uh, uruh ilmu uruh ni kan? Hmm. Ha. Ibnu Hajar Al-Haitami bukan dia uh, bagi fatwa boleh ke? Okey, baik terima kasih. Betul. Eh uh, Ibnu Hajar kata boleh, tetapi dia juga membawa fatwa Imam Al-Qarafi. Dia kata Imam Al-Qarafi kata ilmu ni sihir. Kan? Yeah. Tapi Ibn Hajar kata ilmu ni boleh diamalkan untuk kebaikan. Uh, jadi kalau kita tanya, kalau kita tanya ulama-ulama yang uh, kita kata serius mengkaji dalam bab ni, dia akan kata bahawa pandangan Imam Qarafi itu lebih kuat daripada pandangan Ibn Hajar Al-Haythami. Sebab Ibn Hajar tak kasih dalil, dia hanya mendakwa begitu. Sedangkan Imam Qarafi menulis panjang membuktikan bahawa ini sebenarnya adalah ilmu sihir. Dan dikukuhkan dengan pandangan Ibn Khaldun, dikukuhkan dengan pandangan uh, Imam Syatibi. Dan yang paling kukuh sekali, adalah yang dikatakan oleh Ibn Abbas sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sendiri yang mengatakan bahawa ilmu abjad abjad ni maksud dia alif 1 ba 2 jim 3 dal 4 dan menggunakan nombor-nombor ini okey untuk menilik dan melihat pada bintang-bintang Ibn Abbas kata orang-orang seperti ini tidak akan dapat bahagian dekat akhirat maksud dia mereka tergolong dalam golongan ahli sihir ini pandangan ini ini pegangan Ibn Abbas jadi bagi saya macam hmm. Bahaya tu sebab Ibn Hajar tu lah maksud so, yang tu kan. Ya, betul. Ibn Ambas jauh lebih besar. Ber berpuluh kali ganda lebih besar daripada uh, Ibn Hajar. So satu perkara begini. Saya faham. Saya faham soalan senjoh Kut kala. Nama siapa sebenarnya? Saya Muhammad. Muhammad. Okay. Dari semalam Ya, ya. Saya tahu. Terima kasih eh. Terima kasih saya tak Okay. Ada yang kata, Ustaz, macam mana ni? Ulama' ni, Ustaz. Uh, ada kata Syed Idris Marbawi dah tasihkan kitab Cajun Muluk ni. Ustaz pula boleh kata salah ni dia macam ni dia dalam dalam uh, bidang keilmuan Islam ni memang biasa berlaku ulama ataupun ilmuwan ni mengkritik satu sama lain membetulkan satu sama lain sebab mereka ulama mereka bukan nabi datang seorang ulama mengatakan satu pandangan yang salah ulama lain akan datang betulkan uh, saya bukan cakap tentang diri saya Sebab tu saya nukil daripada Ibn Khaldun Al-Shatibi, Al-Qarafi dan banyak lagi Ulama-ulama lain yang mengharamkan amalan Seperti ini dan bila kita tengok penghujahan kedua-dua belah pihak pihak yang mengatakan boleh hujah mereka langsung tak ada ataupun tidak kuat sebenarnya ataupun tidak tidak kuat kalau dibandingkan dengan hujah-hujah ulama yang mengharamkan benda ni jadi saya bersama dengan para ulama yang mengharamkan dan saya faham dalil yang mereka bawa dan kita melihat dalil-dalil yang dibawa oleh golongan yang mengatakan boleh tak ada hujah sebenarnya mereka tidak ada hujah sampai hari ini saya tanya mereka-mereka yang mempertahankan kitab Jajul Muluk Ataupun kitab Pati Rahsia dan sebagainya Apa dalil ataupun hujah yang paling kuat Yang kamu ada daripada Al-Quran dan Sunnah Yang membolehkan amalan-amalan seperti ini Sampai hari ini saya tanya dan saya minta Bagi siapa yang mungkin ada jawapan, ada hujah, ada dalil Sila tampilkan hadapan Yes Muhammad saya, Bagi saya, bagi saya pegang Ibn Abbas lagi Yes betul Sebab tu saya pegang Ibn Abbas uh. bahaya Ya, saya faham, saya faham. Dia uh, benda ni benda besar sebenarnya. Isu dia isu besar. Kita kita jangan cakap tentang Ibn Hajar Haythami dulu. Kan? Uh, kita cakap berkenaan dengan orang-orang uh, seperti uh, ialah yang dibesar-besarkan nama di sampai hari ini orang-orang seperti Hamzah Fansuri contoh. Kan? Orang-orang seperti uh, apa Ibrahim Qurani contoh. Uh, orang macam ni, orang Melayu tak boleh sentuh. Siapa kritik, orang tu akan dikritik keras. Tetapi Afazuri, sama ke? Uh, saya saya tak ada uh, hak untuk kata sama ataupun tidak sebab saya belum mengkaji kedua-dua akidah diorang secara tuntas ya. Uh, jadi saya tidak ada pandangan tentang perkara tersebut Tapi apa yang saya nak sampaikan dekat sini adalah Kita ada beratus ribu ulama' sepanjang sejarah Islam Ada ulama' yang mu'tabar Mu'tabar ni maksud dia majoriti menerima mereka uh, Menghormati keilmuan mereka tapi dalam masa yang sama akan ada juga ulama-ulama yang berbentuk renegade. Renegade ni dia orang ni melanggar ulama-ulama majoriti. Dia langgar. Ada yang langgar Quran juga. Ada yang langgar sunnah juga. Contoh macam Ibn Arabi. Macam Abdul Karim Al-Jili. Dia orang memaculkan kata-kata yang jelas-jelas menghina Al-Quran. Menghina, menghormati Fir'aun. Menghormati Iblis. Tapi Nabi-Nabi mereka siap kritik dan sebagainya. Jadi ada orang pelik macam ni dalam sejarah Islam. Jadi Ibn Hajar Al-Haythami adalah ulama yang kita hormati. Tetapi bukan bermakna pandangannya semua betul. Ini saya nak. Sikap ni kita kena ada sebagai orang Melayu. Melayu Islam. Kita hormat para ulama. Tetapi bila benda yang dia cakap tu menyanggahi hujah yang lebih kuat, maka kita terpaksa tinggalkan. Tanpa kita menghina dia, tanpa kita merendahkan makam dia. Mungkin kesilapan. Kesilapan ni boleh dibuat oleh semua orang. Okey, isu Imam Ghazali ni uh, ada dua pandangan. Ya, Ulama' yang mengkaji tentang kitab-kitab Imam Ghazali ni. Okay. Ada yang mengatakan bahawa kitab-kitab yang ada wafak-wafak kat dalam tu adalah kitab-kitab yang dipalsukan kat atas nama Imam Ghazali. Okey, Dipalsukan. Imam Ghazali tak tulis. Tetapi ada orang lain tulis, letak nama Imam Ghazali dalamnya. Dan adalah beberapa bukti yang mereka kedepankan. Uh, lepas tu, ada yang kata, Oh, uh, Imam Ghazali tulis benda-benda seperti ini uh, selepas dia jadi sufi. Selepas dia jadi, dia jadi sufi. Dan mereka dakwa, ada kebenaran dia dan tidak salah kalau kita ikut. Saya cenderung untuk berpegang pada pandangan yang mengatakan Imam Ghazali tidak tulis ilmu-ilmu seperti ini. Uh, contoh dalam kitab Sirul Alamin. Ada seruan-seruan kepada nama-nama jin yang bukan-bukan. Takkan Imam Ghazali ajar kita benda-benda seperti ini? Kan? Sedangkan Nabi dah ajar. Kalau nak jauhkan diri daripada syaitan, jauhkan diri daripada bisikan mereka. Ada doa-doa yang Nabi ajar takkan kita nak tinggalkan doa yang nabi ajar lepas tu kita buka tajul muluk nak nak halak, nak tangkal daripada syaitan kita tulis nama iblis dekat tangkal takkan kita nak pergi ikut benda tu pula kan Aa, jadi bila kita belajar agama ni kita kena berfikir bila kita diberikan ilmu-ilmu warisan pun kita kena tapis kita tak boleh terima semua dan tak boleh tolak semua dan kita doakan Allah ampunkan semua yang buat silap Allah ampunkan kita sebab kita juga akan pasti buat silap. Yang penting kita terus mencari kebenaran. Itu yang paling penting sekali. Uh, saya saya cadang pegang pandangan yang kata itu bukan kita Imam Ghazali. Imam Ghazali tidak ajar benda tu. Uh, dalam ya, kitab dia, sang dalam sang kitab sang dia uh, Al Munkis bin Abdul Dalal, ya, ada satu gambar rajah wafak. Uh, ha. Gambar rajah tersebut bukan Imam Ghazali ajar kita. Dia sedang menyindir orang yang mengamal wafa. Uh, dia sedang menyindir orang-orang uh, saintis-saintis zaman dulu yang menafikan keabsahan mukjizat. Tetapi dalam masa yang sama percaya pula wafa wafa ni boleh uh, mudahkan wanita bersalin dan sebagainya. Jadi Imam Ghazali bukan menyokong. Dia sedang menyindir dengan menggunakan contoh wafa Ha. jadi orang salah faham. Bila dia baca kitab Mungkin Sunnah Dalai Imam Ghazali itu, dia ingat Imam Ghazali pun ada percaya pada wafat Tidak. Dia sedang mengambil contoh dan menyindir ha, uh, golongan Tobi'iyin pada waktu itu. Tobi'iyin iaitu golongan saintis pada zaman itu yang menolak uh, berlakunya mu'jizat Nabi. Hmm. Okay, jadi jadi saya cadang saya cadang pegang pada pandangan yang mengatakan Imam Ghazali tidak ajar ilmu-ilmu seperti itu. Oh, Sama-sama. Okay. Assalamualaikum. Okey yang tanya soalan yang saya terlepas saya mohon maaf ya sebab skrin kecil lepas tu bila saya scroll dia pergi terus jauh ke bawah ataupun jauh ke atas Bagi yang nak tanya mungkin boleh tanya lagi sekali ataupun boleh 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 apa uh, paste balik you punya questions ya. Uh, atau ada yang nak cakap dekat sini oh Markidin silakan. Markidin Waalaikumsalam Bagaimana status amalan yang tulis ayat Quran lalu jadikan azimat seperti contoh tulis Ar-Rahman rahim satu sekali dekat kertas lalu jadikan kertas itu sebagai azimat sebab ada kata uh, Quran ni boleh jadikan tangkal macam Allah Alam Baik, soalan ni berkenaan dengan tangkal uh, tulis ayat Quran pada kertas simpan itu tak ada masalah ya tak ada masalah kita ambil keberkatan Al-Quranul Karim ya kita ambil keberkatan Al-Quran Al Karim. Nak tulis Quran, simpan tak ada masalah. yang penting macam saya dah kata tadi, jangan ada nama-nama yang kita tak tahu maksud dia apa, jangan ada pernomboran, jangan ada perbintangan, jangan ada nama syaitan, jangan ada seruan. Kalau tak ada semua tu, selamat. Ada yang kata, "Oi, ustaz ni semua tak boleh, benda-benda ni je yang boleh." Tak ada masalah sebab benda-benda ni lebih efektif sebenarnya. Ruqyah yang diajar oleh Rasulullah ni yang jauh lebih efektif daripada apa yang ada dalam Tajul Muluk. Walaupun sebahagiannya works. Ha, macam tadi ada orang kata, oh, atuk saya tak silap. Cari perigi. Dia menggunakan kitab tajul muluk dan dia jumpa mata air. Dia jumpa mata air dengan menggunakan teknik ha, tajul tajul muluk. Okey. Bila kita bercakap tentang what works eh, what works. Saya nak kata dekat sini bahawa sihir juga works. And sihir is real ya. Yeah. Sihir is real. Bagi siapa yang tak percaya benda-benda sihir menyihir ni, saya cadang pergi ke YouTube type doktor sagiran 2000 paku. Doktor Sagiran Sagiran ya, dari Indonesia, 2000 paku. Hmm. Doktor Sagiran ni adalah seorang medical doctor dekat Indonesia. Pada satu hari datang seorang pesakit yang uh, mengadu sakit-sakit ya, dalam badan sakit-sakit macam dicucuk-cucuk paku. Maka Doktor Sagiran pun buat apa? Buat X-ray. Bila buat X-ray, didapati dalam tubuh wanita itu ada banyak paku dan dikeluarkan Dr. Sagiran kata dia keluarkan hampir 2000 paku dalam proses rawatan tu 2000 paku dan paku-paku ni bila dah dikeluarkan besok sebahagiannya ada lagi uh, ada betul-betul dekat bawah dressing tu sebab doktor bila keluarkan dia letak dressing kat atas juga kan lepas tu bila buka ada lagi paku kat bawah situ maka Dr. Sagiran kata this, this cannot be explained by any medical textbook so dia kata oh ini mungkin sihir. So dia pun tanya orang-orang yang pakar tentang sihir, akhirnya mereka berjaya bantu wanita tersebut melalui rukyah syar'iah. Melalui rukyah syar'iah. Syar Cuba bayangkan bila dia meruqyah apa semua tu, siap ada paku terbang bagi ke badan dia tapi tak masuklah. Jatuh lemah saja begitu. Dan dengar bunyi paku-paku jatuh dekat atap dan sebagainya. Boleh dengar, boleh dengar perkongsian beliau Dr. Sagirani dan dia ada tulis satu kertas kerja dia doktor eh ni proper medical doctor dia surgeon ke tak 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 silap saya surgeon juga tak silap saya dia ni dan uh, ini bidang kajian yang sangat menarik sangat menarik jadi rukiah berjaya untuk menyelamatkan wanita tersebut mengeluarkan paku daripada badan muntah muntah paku paku besar-besar pensel ada tu uh, dan muntah dia sampai keluar gambar gambar keluar gambar paku yang uh, dililit oleh gambar Engkau uh, keluar daripada mulut. La haula uh, wala quwwata illa billahil azim. Rukyah dapat menyelamatkan. Tapi ada orang-orang hari ini yang mendakwa sebagai perawat-perawat Islam, dia pandang hina, dia pandang rendah kepada perukyah. Dia dakwa, oh saya tak perlu rukyah ukur ni. Rukyah ni, saya sedarkan perempuan yang kena rasuk dengan berbisik kat telinga dia saja. Sedangkan ustaz tu sibuk-sibuk nak rukyah. Uh, ini uh, ini orang-orang yang tidak ada adab dengan Al-Quran Tidak ada adab dengan Rasulullah Walaupun mungkin dia datang Dia berbisik saja perempuan tu sedar Ustaz ni baca rukyah sejam pun bantu tak sedar-sedar. Tidak bermakna jalan dia tu jalan yang benar. Tidak bermakna jalan dia tu jalan yang yang benar. Okay. Uh, sebab bomoh juga boleh buat benda tu. Tengok orang-orang yang kena rasuk uh, main kuda kepang. Kan dia punya pawang kat tengah tu. Siap bisik-bisik dia bisik, bangun dah, sedar dah. Uh, kita kalau rukyah tu pun siap-siap, silap-silap dia tak bangun sejam tu. Mungkin dia akan meracau-racau-racau. -raca Tapi rukyah ni, dia merawat daripada akar masalah. Dia ah, daripada akal masalah dikeluarkan. Itu ikut izin Allah. Allah nak keluarkan cepat atau Allah nak keluarkan lambat. Tapi jangan terpengaruh bila awak tengok rukyah tak jalan. Tapi bila buat uh, apa cadangan-cadangan bomoh ni berjalan. Itu adalah istidraj mereka dan itu juga adalah permainan, sebahagian permainan sihir mereka. Do not apa be deceived. Jangan tertipu, jangan tertipu. So saya tekankan dekat sini, sihir also works eh. Remember this. Seher also works. And when something works it does not mean it is allowed. Bila sesuatu benda itu berkesan tak bermakna ia betul. Tak bermakna ia betul. Contoh kalau saya nak kaya, saya boleh bekerja, saya boleh buat bisnes atau saya boleh curi. Curi pun saya boleh kaya. Adakah itu bermakna curi itu betul? Tidak. Ha, nak sihat pun ada macam-macam cara. Kita boleh jaga pemakanan kita, jumpa doktor yang betul atau kita boleh ambil susu mungkin. Kan? Oh, nampak kuat nampak hebat nampak handsome nampak kacak nampak cantik orang tengok oh tunduk kan boleh dia works it works yes it works bagi siapa yang menafikan its uh, kita kata effectiveness <laughs> you don't know much about sihir ya tapi wala you fil haithu ata tukang sihir ni mana mereka datang pun mereka tak akan berjaya Dari segi apa mereka tak akan berjaya mereka tidak akan capai tujuan terakhir mereka mereka mungkin boleh capai dapat duit sikit, RM20,000 contoh. Tapi hidup mereka tidak akan aman, hidup mereka tidak akan bahagia. Hidup mereka tidak akan tenang. Dan mereka tidak akan mencapai rada Allah subhanahu wa ta'ala. So, wala yuflihus sahiru haithu acah. Khususnya apabila ia berhadapan dengan Al-Quran. Uh, khususnya apabila ia berhadapan dengan Al-Quran dan sunnah Nabi SAW. Walaupun mengambil waktu sedikit, dia akan kalah. Dia akan kalah. Sihir ni, kalau digunakan untuk merawat sihir, dia kadang nampak cepat hilang. Tetapi dia akan datang balik dia akan datang balik dengan uh, kadar yang lebih teruk biasanya dengan kadar yang yang lebih teruk kalau dia tak datang balik akidah orang yang dirawat itu akan rosak sebab apa sudah rasa bergantung kepada tukang sihir sudah rasa bergantung kepada bomoh ada dalam masyarakat kita orang-orang yang bergantung kepada bomoh-bomoh nak buat keputusan dalam hidup uh, uh, buat keputusan dalam hidup ni uh, tanya bomoh a uh, bomoh keluarga lah dia kata nak kahwin ke anak tanya bomoh Ha, minta tarikh yang sesuai dan sebagainya tilik tilik ha, bakal menantu dan sebagainya ini bukan cara Islam eh ha, kita harus elakkan daripada perbuatan-perbuatan seperti ini okey saya buka untuk Hifni Marikan silakan Hifni Hif hello Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ustaz. Yeah. Saya, saya ada satu soalan. Kalau macam saya ni ada ada orang kan jenis-jenis suka suka bereksperimen kan. Hmm. Kalau kita ambil yang daripada kitab tajam mulut ke apa-apa just untuk eksperimen untuk nak tahu dia punya effectiveness, boleh ke tidak kan? Saya ada salah seorang guru saya eh. <coughs> saya tak payah sebut nama lah. Saya pernah bertemu dengan dia, saya pernah tanya dia satu soalan. Buku-buku benda-benda macam ni... Uh, uh, anda... Saya panggil anda sebab kalau saya letak title ni mungkin orang akan kenal. Anda pernah buat ke? Kan? So dia kata ya... Yeah, aku pernah eksperimen dulu waktu muda-muda dia kata. Dan dia beri nasihat... Don't ever try it. Sebab... Benda-benda ni akan datang. Dan bila dia datang... Kadang-kadang dia nak tinggalkan susah rumah kita. So don't play with fire. Khususnya kalau kita ada keluarga, ada isteri, ada anak-anak ataupun ke atas diri kita sendiri. Gangguan yang mereka bawa ni kadang-kadang besar eh. Kita ingat mungkin oh alah ustaz seru-seru jinji kecil je ustaz. You do not know who is coming. You tak tahu siapa yang akan datang. So do not play with fire. Itu satu. Lagi satu, dia memang kalau dia adalah amalan sihir, haram dibuat. Walaupun untuk experimentation. Uh, kalau seruan, lepas tu ada perbintangan, uh, ada kepercayaan kepada kalau bintang tertentu ini berada pada tempat tertentu akan berlaku sekian-sekian ini. Kalau kita buat, maka itu adalah satu dosa. Itu adalah satu dosa. Kita tak perlu buat. Kita hanya perlu tanya orang yang dah buat. Okay, banyak orang akan kongsi kepada kita. Orang Islam ke bukan Islam ke ramai dah bereksperimen dengan these things. And they will tell you the same thing. They will tell you the same thing termasuklah benda-benda yang kita ingat mungkin macam innocent macam Ouija board kan eh? Ouija board ya Ouija board O U I J A board Ouija board ini uh, siapa yang pernah tengok cerita exorcist dia tahulah eh uh, dia berpunca daripada sebenarnya Ouija board tu ni cerita betul eh ini cerita betul uh, dan bila dia main Ouija board tu ada jin yang datang duduk kat rumah tak nak keluar mengganggu satu keluarga sampai merasuk anak dan sebagainya Uh, so kesan dia buruk Jangan Jangan kita seru-seru Sebab dia akan kata Kau dah panggil aku Kau ingat aku ni apa Dah datang Lepas tu kau nak halau aku senang-senang Kan uh, Dia pun ada ego dia Dia pun ada permainan dia juga So do not play with fire Nak buat kajian-buat kajian Tak perlu buat experimentation Kecuali Kalau dalam kitab-kitab Tajul Muluk Contoh macam Tajul Muluk ni Dia ada macam uh, Cadangan herba Makanan herba Untuk sakit sikit-sikit Itu tak ada masalah Bagian tu tak ada masalah Itu bahkan saintis patut kaji untuk ambil manfaat daripada pandangan-pandangan uh, ilmu herba Tapi bila dah ada perwafatkan, pernomboran, perbintangan Buang Jangan buat Okay, Ifni? Jangan, don't play with fire, ya yeah? Okay, okay Sama-sama Assalamualaikum, Ustaz Duduk tutup kan eh? oh, oh, saya tutup, ya Okey, okey Tapi saya nak, nak minta satu ni Ayat-ayat ha. rupiah Ayat, ayat rupiah Boleh-boleh, nanti saya share Lepas habis sesi ni saya share, eh? Okey, salam sama. Okay, uh, cukup kot sembang-sembang kita petang ni. Ke kalau ada soalan ke, ada pandangan ke. So, nasihat saya kepada semua, okay, nasihat saya kepada semua ilmu seher sedunia sedunia eh? hmm. sebenarnya berpaksikan falsafah wahdatul wujud ya tak percaya tak ada masalah okey awak kalau ada waktu awak buat kajian secara khas berkenaan dengan kitab-kitab sihir awak akan dapati nak jadi tukang sihir kena percaya kepada wahdatul wujud bahawa semua adalah satu semua adalah esa yang ada hanya jelmaan tuhan sahaja sahaja yang ada hanya dia sahaja itu adalah akidah tukang sihir kalau nak tahu Jangan marah dengan saya. Pergi buka kita kata sihir orang putih. Sama je cerita dia. Ha, uh, itu dia bagi pantheism. Okay. Ha, uh, buka lah Richard Cavendish punya buku-buku tentang sihir ke. Kan? Atau penulis-penulis lain. They will tell you the same thing. You can be in denial and say, oh tak tak, ini tasawuf tahap tinggi. Up to you. Up to you. I'm telling you it's seher Okay. It's seher gubbed as tasawuf. Gubbed as uh, kita kata aliran, ba, uh, aliran uh, makrifat. Dia bukan. Okay. Uh, jadi apa saja per, amalan yang ada nombor, ada huruf, okay, ada ramalan, tilikan, perbintangan, tinggalkan. Itu adalah ilmu sihir. Itu adalah ilmu ilmu sihir. Walaupun ada ayat Quran, walaupun ada selawat dekat dalam tu, jangan amal. We do not need it in the first place. Okay? Kita tak perlukan pun sebenarnya. Kita tidak memerlukan pun sebenar, Sebenarnya. Kalau ada sakit-sakit tubuh dan sebagainya ikhtiar dengan eh uh, allopathy dulu. Kalau tak ada nak try homeopathy, try homeopathy. Nak try herba tak ada masalah. Tapi jangan terus pergi lompat minta tangkal, minta azimat dan dan sebagainya. Okey yang paling baik adalah kita rukyah diri kita sendiri kita amalkan sunnah sunnah Nabi saw subuh baca apa maghrib baca apa kan yang paling kuat sekali yang paling Nabi cadang kepada kita Nabi ajarkan kepada kita subuh baca La ilaha illallah wahdahu la shayika lahu lmulku lahu wa huwa ala kulli syai'in qadir. 100 kali lepas subuh dan yang sama 100 kali selepas maghrib ini adalah defense yang ampuh dan kalau nak tambah bagus Uh, pastikan diri dalam keadaan berwuduk. Ha uh, maksud dia bila batal je engkau wuduk, bila batal je engkau wuduk. Ha uh, okay. ni awak sambung wuduk lah maksud dia. Dan of course dekatkan diri dengan Quran. Hmm. Sebelum tidur ada sunnah yang nabi ajar baca tiga kul, tiup dekat tangan, lepas tu sapu satu badan. Ya, yeah? uh, satu badan yang kita capailah, yang boleh kita capai. Uh, ini uh, lepas tu uh, masuk tandas kita baca doa, nak pergi buang air baca doa, nak makan uh, sebut nama Allah. Itulah defense yang paling ampuh sekali. We do not need this in the first place. Saya ulang lagi sekali. Kita tidak memerlukan ilmu-ilmu seperti ini. Uh, seperti ini maksud saya adalah perwafakan, perbintangan, pernomboran. Yeah? I'm not talking about ilmu-ilmu yang betul yang ada dalam kitab ni. Tak tak semua buku apa buku satanic bible pun macam saya kata ada benda betul kat dalam dia. Apatah lagi dalam buku, -buku macam ni. Ya. Yeah? Uh, dalam semua buku yang manusia tulis mesti ada benda betul Uh, mustahil semua benda dia tulis salah tidak mesti ada benda baik di dalamnya tapi jauhi yang yang bermasalah dan saya dah jelaskan bahagian mana yang bermasalah jadi uh, okey saya persilakan uh, puan Nurandi silakan silakan puan Nurandi Puan Nurandi, silakan. Ya, ya. Assalamualaikum, Ustaz. Waalaikumsalam. Terima kasih atas uh, pencerahan, ya, uh, bab huruf dan juga bab uh, huruf dan juga bab huruf dan juga bab nombor ni. Ya. Yeah. Ya, yeah, teruskan, silakan. Okay, perke. Uh, Sebenarnya bab-bab ni amat penting dijelaskan ya Ustaz, terutamanya pada masa sekarang ya. Bila bila kita tengok ya, ada perukyah-perukyah yang masih menggunakan pakai kitab-kitab tajuk mulut yang mana mereka sebenarnya keliru ya. Aa, keliru dengan kaedah ya yang yang bertepatan dengan Al-Quran dan Sunnah dan guru besar kami juga uh, mengajar kami tentang uh, pendiagnosaan secara tepat ya secara betul uh, especially bab-bab uh, uh, pemakaian huruf nombor tolasim jimat aufaq, ya perbitangan dan sebagainya uh, dalam kita mengklasaskan uh, apa apa orang mengklasaskan kes-kes uh, tertentu dalam bab-bab seher dan cara penuntasan yang betul dan juga penggunaan herba dan dos yang bertepatan. Maka ini adalah sesuatu yang betul-betul bermanfaat dan terima kasih juga kerana uh, me, apa kerana menyebut uh, nama sahabat saya tu Dr. Sagiran ya. Beliau adalah pakar bedah di Yogyakarta dan beliau ada satu buku uh, Sehat Gaya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan kes Supati itu amat amat masya-Allah ada kajian yang amat baik. Uh, dan uh, itu dan mengajar Dr Segiran adalah guru besar kami juga iaitu Ustaz Fadlan Abu Yasir. ya bekas ketua umum Arsy uh, Indonesia. So subhanallah terima kasih banyak-banyak ustaz uh, dan saya memang ikuti ustaz dan pak ni memang best. Jazakallah khair. Terima kasih Puan Rendi. Uh, anda sendiri pun ada saham yang besar dalam lawan Khurafat-khurafat uh, uh, Khususnya dalam bidang perukiahan ni uh, InsyaAllah nanti saya Contact lah untuk kenal-kenal dengan Dr. Sagiran tu Terima kasih Assalamualaikum Okay uh, Saya rasa cukup quote setakat itu uh wala so, mudah tak ada jadi kita berhenti di sini saya harap sesi yang ringkas santai-santai ini dapatlah capai tujuan dia Bermanfaat kepada semua uh, kalau ada salah dan silap betulkan kasih pandangan awak kasih hujah awak saya ulang sekali lagi kepada mereka-mereka yang mempertahankan ilmu-ilmu seperti ini uh, sila tampil dan uh, kemukakan hujah-hujah anda daripada al-Quran daripada al sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam kita boleh bincang dan kalau perlu berdebat kita debat. Okey, uh, sebab benda ni bagi saya, bagi saya kita nak kena cepat cepat lah tinggalkan dalam masyarakat Melayu kita ni. Kalau kita nak maju, nak jadi bangsa yang lebih baik, yang lebih hebat, okey, kita kena tinggalkan cepat. Uh, kalau tak, semakin lambat kita tinggal, semakin sangkut kita di belakang, semakin sang, semakin sangkut. Alhamdulillah, ala ni'matil iman wal islam. Kita bersyukur kepada Allah atas ni'mat iman dan, dan islam. Terima kasih semua kerana mendengar. Uh, semoga Allah rahmati uh, hari anda ini dan teruskan usaha pencarian ilmu dan ikhlas dalam pencarian itu. Insya-Allah anda akan jumpa apa yang anda cari. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.